Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dah berbuka sementara tunggu waktu Isyak. So I just want to share tips cara nak mendoa, doa kita cepat terkabul. Okay, ni very interesting. Tapi ada DP tapi Okey, bagaimana kita nak doa kita ni apa yang cepat terkabul? Because kita tahu ada beberapa waktu yang ada dalam hadis yang Rasulullah pernah sampaikan pada kita waktu-waktu yang mustajab. So salah satu waktu ataupun tempat untuk kita punya doa cepat terkabul, tak ada hijab, adalah untuk kita mendoakan kebaikan pada musuh kita. Nanti saya bilang cara dia. Musuh kita bermakna selalu pasti kita ada orang yang kita tak suka, kita benci, atau dia pernah menzalimi kita, ada orang yang pernah menyakitkan hati kita, dan banyak lagi. Jadi orang-orang ginilah kita doakan kebaikan untuk dia, kerana apabila kita mendoakan kebaikan kepada seseorang, maka malaikat juga akan mendoakan benda yang sama kepada diri kita. Jadi kalau kita lihat tentang kezaliman yang tadi saya sebutkan, banyak kita selalu perasan orang menzalimi kita, tapi kita jarang sekali perasan yang kita sebenarnya banyak kali dah menzalimi diri kita sendiri. Jadi kita menampak orang menzalimi kita, tapi kita yang selalu menzalimi diri kita sendiri, kita tak nampak, kita tak rasa dan tak perasan pun. So kita tak sedar apa yang membuat kita menzalimi diri kita, dengan cara mengotori diri kita sendiri dengan berbagai bentuk dosa. Kita membuat dosa yang Allah melarang kita, keburukan untuk diri kita, kemaksiatan kita pada Allah. Jadi banyak perkara yang kita menzalimi diri kita, kita sakitkan diri kita. Kadang-kadang benda yang haram dimakan untuk kita, tapi kita masih nak makan. Contoh orang yang ada diabetes, kencing manis, dia tahu dia tak boleh makan gula, tapi dia masih makan gula, dia menzalimi diri dia sendiri. Ada yang ambil narkoba ataupun drugs, dia menzalimi diri dia sendiri. Ada yang tahu perkara ni tak bagus untuk dia dan Allah tak suka, tapi dia masih melakukan perkara-perkara tersebut. Jadi inilah beberapa perkara yang kita sebenarnya menzalimi diri kita sendiri. Kalau kita lihat di dalam surah Al-Baqarah ayat 57, Allah berfirman, dan tidaklah mereka menganiayai kami, iaitu Allah, tetapi merekalah yang menganiayai diri mereka sendiri. Okey, itu dah jelas firman Allah. So kita lihat hadis ni dan kita discuss insyaAllah. Dalam satu hadis lagi yang tadi Aisyah, dan dalam satu hadis lagi yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, Nabi SAW memberi kita amaran, dan berhati-hatilah terhadap doa yang orang yang terzalimi, kerana tidak ada penghalang antara doanya dengan Allah. Okay, kita ambil take note with this amaran Rasulullah, and kita move on to this next hadis. Okey, dalam hadis yang I baru share ni, the second hadis, kalau kita lihat betul-betul, ada perkataan Allah akan mengangkatnya, iaitu doa itu, di bawah naungan awan pada hari kiamat. Okey, so kita nak kena faham tentang hari kiamat. Dan pintu-pintu langit akan dibuka untuknya seraya Allah berfirman, demi keagunganku, sungguh aku akan menolongmu meski setelah beberapa saat. Itu hadis daripada Tirmizi, Ibnu Majah dan Imam Ahmad. Okay, daripada situ kita boleh nampak tidak semestinya doa-doa orang yang terzalimi itu dimakbulkan waktu itu, kerana dengan jelas Allah
Rasulullah bersabda dalam hadis itu bahawa doa orang yang terzolimi itu akan mengangkatnya di bawah naungan awan pada hari kiamat. Okey, so kita nak kena faham. Tapi apabila kita mendoa, kita tetap dapat pahala doa, kerana pahala tu kerana kita tahu bahawa kita hamba dan kita meminta pada Allah. Tu dah pasti, tidak dinafikan. Setiap doa yang kita lakukan itu, kita akan mendapat pahala. Walaupun doa tu lambat terkabul atau tidak terkabul, kita tetap dapat pahala kerana kita tahu kita hamba dan kita sentiasa meminta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang paling interesting sekali about hadis yang I nak share ni, tentang communication antara Rasulullah dan sahabat. So Rasulullah bersabda, tolonglah saudaramu yang zalim dan yang dizolimi. Okey, yang zalim dan yang dizolimi. Jadi para sahabat pun tanya, wahai Rasulullah, kami menolongnya kerana dizolimi. Tapi lalu bagaimana kami menolong orang yang zalim? That means orang tu yang zalim, orang yang terzalimi kita tolong. Tapi orang yang zalim tu bagaimana kita nak tolong? Maksud sahabat Rasulullah. Lalu Nabi SAW menjawab, mencegahnya dari kezaliman. Jadi mencegah dia daripada kezaliman. Dia orang yang zalim, jadi kita mendoakan dia kebaikan sebenarnya. Kita doakan dia jangan melakukan kezaliman. Jadi kerana itu adalah pertolongan untuknya. So daripada hadis ni kita boleh faham bahawa bila orang yang menzalimi kita, kita jangan balas balik. Kita jangan doa mentang-mentang doa kita ni terkabul. Kita doa yang buruk. So kita nak kena faham daripada apa yang Imam Ghazali mengingatkan kita bahawa jangan sampai kita mendoakan kebinasaan atas diri orang lain yang berbuat zalim kerana kita sedang kecewa dan marah. Dikhawatirkan doa kita melewati batas kezalimannya. Maksudnya dalam Allah telah menerangkan, telah berfirman pada kita sebagai hamba Allah ni, umat manusia, kita boleh membalas orang melakukan sesuatu kejahatan. Kita boleh membalas setimpal dengan apa yang mereka lakukan pada kita. Kita tak boleh melewati batas atau melampaui batas dengan apa yang mereka lakukan. Tapi kebanyakan kita orang lakukan kita satu kezaliman atau fitnah atau apa, cuma satu, kita balas dia dengan bermacam-macam. Kadang-kadang kita pun buka aib orang tu, kita dah melebihi batas. Jadi kita nak kena berhati-hati dan kita ambil opportunity doa ni untuk mustajab untuk diri kita, bukan untuk membalas kezaliman orang. Kalau kita lihat lagi satu hadis daripada Muslim dan Abu Darda radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang Muslim yang mendoakan saudaranya di belakangnya, maksudnya mendoakan dengan cara diam-diam, kecuali malaikat berkata, dan doa yang sama untukmu. Itu yang malaikat doakan untuk kita. Jadi kalau kita minta orang ni kena langgar, contoh dia ada kena langgar, malaikat akan doakan yang sama pada kita. So untuk apa kita dapat doa yang mustajab, kita sia-siakan doa tu untuk menyayai diri kita sendiri, kita menzalimi diri kita sendiri. So you take the opportunity, doa yang mustajab ni untuk kita lebih kita tahu boleh terkabul, kita ambil untuk meminta Allah hasrat kita, apa yang kita hajatkan, kerana kita tahu tak ada hijab. So we take this opportunity untuk membuat doa untuk diri kita, bukan untuk membalas orang yang zalim. Jadi banyak orang dia selalu kata tak apa, doa orang zalim, orang terzalim ini cepat terkabul. So diorang beri amaran seolah-olah diorang tu terlalu baik, tak ada dosa. Padahal waktu itulah kita boleh minta Allah, ya Allah ampunkan dosa aku, ampunkan dosa ibu bapa aku dan semua kaum muslimin yang masih hidup dan yang mati. Jadi doa tu dikabulkan. Kenapa kita nak gunakan doa yang so powerful ini untuk membalas perbuatan orang? Kalau kita lihat daripada surah satu surah firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Asy-Syura ayat 42. Okey, di sini Allah 42 dan 43 yang 42 terjemahan dia, dan balasan untuk kejahatan adalah kejahatan yang setimpal. Jadi we have to faham, kejahatan adalah kejahatan yang setimpal. Jadi orang yang menzalimi kita, dia akan dapat balasan, Allah akan beri dia balasan.
Dan kalau kita mendoakan yang buruk, kita akan dapat yang buruk juga. So ayat 43, tetapi sungguh siapa yang bersabar dan memaafkan, sesungguhnya yang demikian itu termasuk urusan yang patut diutamakan. Itu firman Allah. Jadi kita harus tahu, dan kita move on to another hadis di sini. Okey, daripada hadis tadi tu kita boleh lihat bahawa jangan terburu-buru. Jadi banyak orang tu bila dia tengah marah, tengah kecewa, dia terburu-buru terus mengeluarkan kata-kata. Bila kita marah, lebih baik kita diam. Itu salah satu nasihat daripada Ali bin Abi Talib. Salah satu kalau bila kita marah, kita diam. The best diam. Jangan bicara apa-apa. Kalau kita tengah happy, jangan kita buat janji dengan orang. Jangan kita nak ini semua. So itu kita nak kena hati-hatilah dengan apa yang kita ucapkan. Oleh kerana itu kita nak kena tahu Rasulullah mendoakan kaum dia. Bila dia tengok Rasulullah waktu tu kita tahulah cerita, banyak orang menzalimi dia, ada yang lempar najis, ada yang lempar batu, ada macam-macam yang Rasulullah kena waktu dia berdakwah dulu. Tapi doa Rasulullah adalah, ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya mereka kaum yang tidak mengerti. Bermakna kalau orang yang menzalimi kita, kemungkinan mereka tidak mengerti, mereka tak tahu yang mereka sebenarnya telah menzalimi seseorang. Mereka sometimes terlupa. Kita ni manusia, kadang kita terlupa. Kita rasa kita membuat sesuatu perkara tu betul. Apabila syaitan dah menipu kita, kita merasakan kita punya diri benar. Tapi kita nak kena faham bahawa kadang-kadang diorang tak mengerti, kita juga tak mengerti. Jadi even Rasulullah memberi contoh, kita doakan yang baik untuk orang-orang yang menzalimi kita. So daripada sini, dari apa yang I baru share tadi, kita harus berhati-hati bila kita mendoa dengan kepada orang yang menzalimi kita itu. Jadi lebih baik kita doakan yang baik-baik untuk dia. Kerana the first point is, kita tidak secara langsung kita kalau minta doa untuk Allah balas perbuatan dia pada diri kita, seolah-olah kita mengajar pencipta kita mengajar Allah, ya Allah, balaslah dia, buatlah dia ni. Macam kita ni buat macam Allah tu tak tahu. Allah tu tak tahu yang kita tengah dizalimi. Macam Allah tu dia Al-Malik, dia tu hakim. Macam dia tak tahu pula hukuman apa yang nak kasih pada orang terzalimi. Jadi kita macam nak mengajar, nak minta dia buatlah ni, kasih dia kena langgar, biar dia kena balasan. Macam seolah-olah Allah ni tak tahu, tak nampak. So di situ kita nak kena hati-hati bila kita doa sesuatu yang buruk pada orang tu yang menzalimi kita. Itu yang poin pertama. So kita jangan mengajar pencipta kita apa yang harus Allah lakukan. Because Allah tu maha mengetahui, dia tahu cara bila, macam mana dan cara untuk memberi balasan ataupun hukuman pada pihak-pihak tertentu. Poin kedua, doa yang baik mendapat pahala. Bila kita doa baik-baik untuk orang lain, kita dapat pahala. So kenapa kita nak balas dengan jahat? Contoh, orang yang hutang duit kita tak bayar, berapa lama tak bayar. The first thing, kita doakan dia supaya dia ditambahkan rezeki, dan supaya dia bila dah tambah rezeki dia mengingat kita untuk memulangkan balik duit kita. Kita jangan cakap dia ni penipu, dia tak bayar. Kita tak tahu masalah dia. Yang kedua, tentang orang hutang kita ni, kita jangan pergi ke rumah dia minta mak bapak dia atau adik-beradik dia atau kawan dia, because kita membuka aib orang. Orang tu dosa dia cuma satu, hutang dengan kita cuma satu je. Tapi dosa kita ni lebih banyak daripada orang yang hutang dengan kita. Because kita jumpa orang lain, kita ceritakan. Kita jumpa mak bapak dia, kita tuntut, kita ceritakan. Kita membuka aib. Tu urusan antara kita dengan orang yang pinjam duit kita. Tak ada urusan orang lain. Kenapa kita membuka aib orang tu? Jadi ini yang kita nak kena hati-hati. Poin ketiga, seperti tadi yang I share, apabila kita mendoakan kebaikan, apa saja doa, malaikat akan doa yang sama untuk diri kita. Dan poin keempat, kita gunakanlah power of this doa, yang doa mustajab ni, yang tak ada penghalang, tak ada hijab, untuk meminta apa yang kita hajatkan selama ini, usaha kita, cita-cita kita, dan apa saja yang kita nak.
then we use that doa, then doa tu akan jadi mustajab insyaAllah. Ni pun dah hujan, I nak stop. Take care. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.